Aku lambat pergi convo UiTM, syalap. Bayangkan convo start pukul 7 pagi, pukul 10 aku baru nak try baju sebab lambat. Last kali tengok member convo kat parking je. Dah lah pergi sekampung, bergambar pun kat parking lot je. Oh my god, man. Nak merajuk pun tak guna lah. Untuk bergambar kena lah bagi bukuit kan. Aku juga rasa macam bukuit ni, time graduation is very overrated. Baru habis convo, macam kesian lah pula kena fikir pasal kerja pula kan. Lepas ni kerja Petropam lah. Kerja... nak kerja share depan tu. Takkan nak celebrate kat parking lot je kan. So kita orang pun pergilah dekat ICT. Kali ni dah tak lost kat ICT sebab kita orang dah ada tour guide. So satu-satunya benda function yang kita orang boleh tunjuk hari ni ialah Anne Hathaway. Tapi Anne Hathaway kopi ori lah yang lalu. Nasib tak tercekik dia masa kat Sushi King. Kita orang dua kali pula tu nampak dia tu. Sekali lagi dekat escalator. Untuk jadi seksi and celebrate graduation day Milo ni, kita orang pun makan yau-yau. Kelau-lau yau-yau. Seronok tengok member seronok pakai jubah sehari berpeluh-peluh. Serupa macam Harry Potter ke Freemason ke entahlah. Muslim universities in the 9th century, where Europe's best and brightest would go to these universities, and they would want to come back home.